Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Salam sejahtera kepada yang amat berhormat Tan Sri Mulyadi, Timbalan Perdana Menteri Malaysia, yang berhormat Datuk Siti Nurhaliza, Menteri Jabatan Perdana Menteri merangkap Presiden MIC, yang berhormat Datuk Siti Eric Kamilin, Tukar Keindia dan Asia Selatan, yang berhormat Datuk Siti Dr. S. Subramanian, Menteri Pembangunan Kerajaan Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Yeah.